Mengusahakan perniagaan di atas talian ataupun di dalam talian merupakan sesuatu yang mudah, ringkas. Uh, namun ada peraturannya dan ada cara-cara untuk memastikan produk anda berkesan dan mampu sampai kepada capaian yang lebih luas. Sasaran pasaran sememangnya uh, mungkin 28 juta rakyat Malaysia itu adalah suatu skala yang kecil dan pada skala yang lebih besar, skala yang global, uh, berbilion warga dunia boleh menjadi sasaran anda. Tetapi apapun uh, untuk membawa perbincangan ini uh, menerusi Jom Keperhimpunan Usahawan Online kita bersama dengan tiga orang tetamu saya yang sudah pun berada di studio uh, Encik Muhammad Rosli bin Mat Isa iaitu Ketua Seksyen Pendaftaran Perniagaan Bahagian Perkhidmatan Pendaftaran Terima kasih bersama kami Uh, dan juga Pengurus Pemasaran dan Perhubungan Awam, uh, Widescape Event Management, uh, Syarafazan Syaraf, uh, <laughs> Syaraf Nizam <laughs> uh, Dan diringkaskan kepada Encik Nizam uh, Shahlan yang bersama kami Dan juga Enam Abdullah, Presiden Gagasan Transformasi Anak Seni uh, Terima kasih kerana bersama kami uh, Pertama sekali kita mulakan dengan Uh, penyagaan di dalam talian itu sendiri. Bagaimana ia boleh berfungsi sebagai satu penyagaan? Adakah ia perlu berdaftar terlebih dahulu dengan uh, pihak uh, berkuasa ataupun adakah ia boleh bebas bergerak tanpa pendaftaran? Silakan. Terima kasih. Uh, terima kasih. Saya ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada selamat bagi Malaysia. Uh, ingin saya jelaskan kat sini bahawa uh, pemilik, eh, sama ada pemilik individu ataupun uh, perkongsian. Eh, yang menjalankan uh, perniagaan eh uh, sama ada dalam berbentuk uh, trade uh, uh, perdagangan pekerjaan provision atau aktiviti lain eh yang bawa, bawa, bawa masuk ataupun memotivkan keuntungan perlu mendaftarkan perniagaan Okay, ini saya tafsirkan dalam kita punya dalam kita punya tafsiran jenis uh, uh, definisi perniagaan itu sendiri mm -hmm. dalam akta pendaftaran perniagaan 1956 Eh, kita seingkaskan kepada APP 1956 mengatakan bahawa setiap, -setiap peniagaan yang menjalankan uh, aktiviti peniagaan yang menjalankan seperti yang saya sebutkan tadi eh uh, trade perdagangan eh yang bermaksud a uh, membawa keuntungan perlu mendaftarkan peniaga di bawah kita punya pendaftaran Perniagaan 1956 Baik, uh, dengan bergerak kepada perhimpunan ini sendiri, uh, mengapa ia diadakan dan uh, apakah tujuan kita membawa bersama semua pengusaha dalam talian yang sebelum ini bebas bergerak, mereka bergerak secara individu, tidak ada pun uh, sebarang kumpulan tapi kini kita menghimpunkan mereka, apakah tujuan di sebalik ini? Okey uh, tujuan utamanya kita kumpulkan selain daripada itu Mereka kebanyakan uh, para peniaga online ni uh -huh. Tak ada yang berdaftar dengan syarikat uh, SSM uh -huh. Jadi objektifnya kita mengumpulkan mereka Dan setelah itu kita bawakan uh, SSM sendiri Sebenarnya syarikat Malaysia Untuk mengajar dan mendidik mereka bagaimana Keperluannya, pentingnya daftar syarikat dalam online. Hmm. Itu antara objek utama kita. Uh -huh. uh, apakah peranan gagasan anak seni di sini? Okey, terlebih okay. uh, dahulu saya nak ucapkan terima kasih pada Sampai Pagi Malaysia kerana menjemput kami semua. Okey, uh, gagasan transformasi anak seni ini adalah usahawan selebriti. Uh -huh. uh, di mana usahawan-usahawan selebriti -usahawan ini yang berniaga. So, kita transform usahawan uh, anak seni ini jadi usahawan. Ha, so se sebab kita ni, tengok sekarang ni kebanyakan artis-artis kita dah berniaga kan. Mm -hmm. ha, tapi bagus juga bila ada SSM ni. Ha, kemungkinan ada yang belum berdaftar mm -hmm. untuk berniaga jadi mungkin diorang boleh berdaftar sekali. So kami akan berada di JB nanti dalam uh, fest ni. Kita I think dalam 10 orang artis yang terlibat mm -hmm. di bawah gagasan transformasi anak sini sebab kita ada lebih 60 selebriti usahawan di bawah gagasan transformasi anak seni. mereka akan terlibat sama ya, yes. memberikan star power yes, kepada yes, event yes. ini. Uh, dan seterusnya kepada pendaftaran tadi, apakah kelebihan? Mungkin ramai pengusaha dan talian ini melihat penyagaan mereka ni sebagai sambilan. Tidak perlu berdaftar. Apakah kelebihan uh, untuk mereka jika berdaftar? Kalau kita tengok dari sudut uh, pendaftaran penyagaan itu sendiri, eh, kebanyakan penyaga-penyaga uh, uh, perlu mendaftarkan sebab kalau kita tengok faedah dia, cukup besar kepada peniaga-peniaga itu -peniaga sendiri terutamanya kita tengok peniaga secara online sekarang ini eh, dalam maya ni hmm. kebanyakan sekarang aa, luas eh dia punya aktiviti itu tambah global eh bukan setakat di di setakat di Malaysia saja termasuklah di dua negara kadang kalau kita tengok faedah yang dia dapat terutama kepada kita kata peniaga itu sendiri eh hmm. bila dia bila dia telah mendaftarkan peniagaan dia di SSM sekurang-kurangnya kita tengok dia telah menjalankan satu penjagaan yang uh, diiktiraf sah eh dari segi undang-undang kita. Mm -hmm. Tak adalah dia rasa ketakutan kadang kita punya pemeriksaan ataupun agensi sisi lain di bawah Kementerian Perdagangan Negeri, Koperasi dan penggunaan ni, eh? buat kita buat pemeriksaan. Dia tak perlu risau lagi lah berkenaan dengan tu. Yang tu satu. Berkenaan yang keduanya berkenaan dengan keyakinan kepada kita, dia punya pengguna tu sendiri. Bila dia berdaftar kan pengguna aa, mendapati bahawa perniagaan ni yang saya sebut tadi sah dan dia boleh buat transaksi kepada peniagaan tersebut. Maksud dia kalau kita tengok dari sudut aa, kebaikan <coughs> kepada peniaga tu sendiri, kita tengok dia dapat meningkatkan saya rasa dia punya hasil jualan. Bila dia dah dah, dah ada keyakinan penyaga, aa, pengguna pun ada keyakinan kita tengok dia boleh meningkatkan dia punya aa, aktiviti ataupun dia punya hasil jualan dalam uh, Yang seterus kalau kita tengok faedah-faedah seterusnya kita tengok, dia boleh juga mendapat dari segi saya rasa sekarang ni banyak kerajaan banyak membantu terutamanya golongan penjaja dan penjaga kecil ni. Eh, faedah dari segi pinjaman, okay, latihan kalau kita tengok. Daripada pendaftaran-pendaftaran ni lah maklumat yang tersimpan di SSM dan kita boleh buat program-program kepada penjaga-penjaga ni. Itulah kalau tengok dari sudut uh, faedah-faedah. Banyak lagi yang sebenarnya kalau saya nak sebut uh, di sini dari segi pinjaman dia, kan? dari segi uh, kalau kita tengok dari sudut latihan-latihan uh, yang -latihan akan diberi sama hmm. ada di pihak kementerian hmm. ataupun di SSM sendiri. Yeah. Uh, itulah sikit sebanyak yang saya boleh Sebut sini. Bukan ini at tambahan at kepada, kepada ia menjadi keperluan di sisi undang-undang Jadi selain daripada itu uh, yeah. Ini adalah faedah-faedah lain yang akan diperoleh oleh pendaftar-pendaftar uh, Jadi kita teruskan kepada acara itu tadi uh, Setakat ini Encik Nizam bagaimana dengan sambutan daripada pengusaha dalam talian ini? Setakat ini Alhamdulillah um. Sambutan amat menggalakkan daripada pengusaha-pengusaha online ini dan uh, secara tak langsung daripada pengurusan offline juga, uh -huh. kami bawakan kepada online. Uh -huh. hmm. Jadi kita akan ajarkan mereka sebelum ni mereka berniaga di bazar karat. Uh -huh. Tapi mereka yeah. tak tahu menggunakan online. Dan secara tak langsung didikan dan pengaruh daripada rakan-rakan online lain akan mengajar mereka bagaimana nak menggunakan cara online yang betul. Uh -huh. <laughs> Dan uh, apakah jenis-jenis perniagaan yang diceburi oleh uh, artis ataupun selebriti? Okey, uh, dalam gagasan transformasi ni, artis-artis saya dia ada produk sendiri. Mm -hmm. yeah. Syarat untuk memasuki JITAS, so you must have your own product. Okey, jadi kita bukan duta produk tu kita uh -huh. adalah owner produk tu uh. so semua kena berdaftarlah dengan SSM sebenarnya uh -huh. <laughs> eh produk yang uh -huh. macam mana yang uh -huh. Okay, uh, ada yang jual makanan ada yang buat paste uh -huh. eh sambal hijau ada yang buat uh, macam saya saya jual my own slimming product uh -huh. dengan shawl scarf uh -huh. shades kan uh, so ada tambahan-tambahan tapi mas kena ada produk sendiri uh -huh. so yang lain tu uh, ada yang jual makeup Skincare, uh, ramai sebab macam Jasmine Hamid dia jual skincare mm -hmm. uh, macam Arash Muhammad dia ada makanan dia, food paste kan mm -hmm. So Alhamdulillah sebab kita dah nampak sekarang ni artis-artis pun dah menuju ke arah usahawan mm -hmm. kan daripada kita berlakon bila kita tak ada syuting so kita berniaga mm -hmm. uh, So sekarang ni kita macam Gitas ni banyak dipanggil oleh organizer-organizer uh, luar seperti baru-baru ni kita baru habis dekat Gopeng dengan Rizda, eh, KUD mm -hmm. Uh, jadi, alhamdulillah sebab sambutan tu. Jadi dengan adanya celebrity ini, mungkin kita akan boleh pull the crowd dekat hmm. luar dan kita hmm. blast outkan dalam kita punya IG dalam FB kan. Uh, itu yang kita tolong bantu pada pihak-pihak organizer. Baik uh, kembali kepada pihak pendaftar, pihak berkuasa daripada segi lambakan produknya sendiri. Kita boleh lihat uh, ada begitu luasnya jenis-jenis produk yang dijual melalui kaedah dalam talian ini. Hmm. Jadi bagaimana adakah setiap satu produk ini akan diperiksa uh, ataupun disemak uh, kandungannya untuk memastikan selamat dijual uh, dan digunakan oleh orang ramai? Um berkenaan dengan uh, uh, aktiviti perniagaan ataupun a uh, perniagaan ataupun jualan perkhidmatan ataupun barang-barang uh, yang nak jual tu uh -huh. di SSM uh, kita kita sedeliti uh, dari segi uh, uh, perniagaan yang nak didaftarkan uh -huh. okey dari sudut pendaftaran perniagaan tu dari segi kualiti uh, ataupun uh, produk yang dijual tu saya rasa itu di bawah agensi agensi yang berkenaan lah mm -hmm. untuk melihat yeah. tapi di sudut SSM uh, individu ataupun peniaga eh sama ada pemilik tunggal ataupun kongsian tu perlu memaklumkan apakah uh, jenis-jenis peniagaan yang hendak dijalankan eh dari sudut pendaftaran tu aa, kita panggil pendaftaran baru tu dia perlu memaklumkan kat situ mm -hmm. contoh dia dia kata nak menjual tadi yang one n kita cakap mm -hmm. dia perlu kata untuk mendaftarkan aa, kuih ke kek yes. ke barang-barang dari segi perkhidmatan bentuk pakaian aa, yang itu yang dia perlu maklum kepada SSM mm -hmm. dan kita registered dia punya aa, maklumat jenis penyagaan tu Ya, seperti ya. pemilik restoran, <coughs> walaupun kedai itu, dia perlu ya. juga mendaftar dari segi kesihatannya. Ya, itu ya. di bawah ya. kementerian kesihatan lah. Perlu Kalau itu dilampirkan itu sekali. Lah. Ya. ya. Baik, ya. Uh, kita ketahui lokasi di mana uh, perhimpunan ini akan diadakan dan jemputan kepada orang ramai. Silakan Encik Nizam. <coughs> Okey. Lokasi yang kita adakan ni sesuai dengan keluasan dia, iaitu di Stadium Perbandaran Pasir Gudang. Stadium mm itu -hmm. tutup. Jadi dengan... Uh, kemudahan parking yang luas dan di situ juga kalau kita tahu JDT 2 berlangsungnya Stadium mm. APBG di situlah tempatnya mm. berlangsungnya. ya okey jadi dengan kehadiran tu selain daripada tu juga kita ada buat uh, Celebrity Charity Walk iaitu mm. yes. berjalan amal bersama dengan selebriti dengan masyarakat setempat mm. dan tarikhnya sekali okay, lagi? tarikhnya pada 31 Januari hingga 1 Februari di tiga hari, uh, dua, dua hari. hari, dua hari, hari di mana keseluruhan aktiviti ini akan berlangsung dan uh, mungkin dari segi anak-anak seni yang akan hadir, hmm. siapakah mereka? Uh, barisan artis-artis jitas ya, yeah, short form gagasan transformasi uh, anak seni. Uh, saya sendiri pun terlibat. Kita ada Rizman Kuzaimi, hmm. kita ada Dila Ahmad, kita ada Rozi Rashid Aini Namat B. Semua ini semua pelakon-pelakon yang senior, hmm. uh, yang dah lebih dalam dalam industri dalam lebih 25 tahun dalam industri. Mm -hmm. Jadi mereka ada followers mereka daripada tahun 80-an sampai sekarang ah. because we are still active in mm -hmm. acting kan mm -hmm. kita masih lagi aktif. So ada juga artis artis yang baru tapi uh, mungkin ya, itu under a uh, yep. group lain eh. Mm -hmm. uh, tapi dalam grup Gita ni kita ramai kita ada Rinatan, kita ada di Miet apa ah. Minis ya eh? group Mines. Uh, group. Group. Ni, group kita ada group lagi eh kumpulan. kumpulan. Ha. Jadi ini adalah antara anak-anak seni yang bakal hadir kepada peminat peminat mereka. Jangan lepaskan peluang untuk mendekati mereka dan juga mengenali produk yang mereka bawakan ke pasaran menerusi kaedah dalam talian. Hmm. Ha. dan uh, kalau pasaran dalam talian adakah ada laman sesawang khas untuk event dan acara ini? Yes. Ada. Mhm. Uh -huh. Kita gunakan Toko Fest. Mhm. Uh -huh. 1.0. Toko Fest 1.0. Untuk Fest Jadi... Facebook. Aha. Toko Fest saja. Baik, terima kasih Encik Nizam, terima kasih En, uh, terima kasih Encik Rosli kerana bersama kami dalam Selamat Pagi Malaysia dan selamat berjaya dalam perancuran 31 hari bulan nanti.